Hai, saya Indonesia daripada Composer TV. Okay, kita dah try makan King CC. Kita nak try blueberry pula lah. Saya dah transfer daripada sini ke sini. Saya suka sebab jenama ni murah tapi rasa mahal. Tengok eh. Atas dia lain. Atas dia krim eh. Lepas tu layer ni lain. Lepas tu bawah dia pun sedap. Tengok ni. Sedap. Rasa mahal. Saya banyak kali tau beli kat kedai cantik pun kadang-kadang rasa murah. Ni rasa mahal. I suka rasa mahal macam ni, kelas. Yelah. Ini aku, ni akak cakap bye. Okay, kepada anda kat luar sana, jom kita cuba kek half-half. Best seller dia King CC, tapi hari ni saya cuba blueberry. Blueberry pun sedap. Lepas ni saya nak rasa onde, saya nak rasa batik. Semua saya nak rasa lah. Okay, bye.